Hace caliente, ya que guata güey. ¿Sáquelo? Ah, ¿qué era? Ah, ni. Mira, di ngale de tupa de. Mai tengo ada aku tengo. Ni hibu kau nama ni, di ngale de. Tepak oge duk casting sok mu. Allah lah soba. Mai kok ni. Ha. Ni kita nak kursi. Gilo. Ah, studio deh. Ah, studio. Eh, kali 100 kilo doh meseng. Gue lo nolik apa tak? Tak jadi. Aku nak jadi mah. Duk beratu. Gini boyo ni. Gila. Dah gini boyo. Tengok tengok mana bakal mah. Dah gila. Gila. Oi. Gue lo kupal dia. Cuk lah dia. Boyo sungguh dah. Dok apa ya? Boyo tunggu ni deh. Boyak dah ha, sini ha sambadai. Ambil ambah aku kat sini boyo.